الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh fa inna asdaq al hadith kitab allah huda huda muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa sallam al umuri muhdathatuha wa kull muhdathatin bid bid'ah wa kull bid'atin dhalalah wa kull dhalalatin fi an nar muslimat irmati allah kita teruskan pengajian berkenaan dengan fiqhul qulub alhamdulillah kita masih lagi dalam perbahasan berkenaan dengan bentuk-bentuk penyakit hati. Dan insya-Allah pada malam ini kita akan bermula dengan penyakit G iaitu malas. Pada muka surat 64. Malas merupakan salah satu penyakit yang berada yang boleh berada dalam jiwa manusia. Yang mana jika penyakit ini berada dalam jiwa manusia dia akan menyebabkan manusia itu tidak berada pada tahapnya yang terbaik. Seperti mana yang dinyatakan oleh penulis kat sini, katanya malas merupakan salah satu penyakit yang timbul pada diri seorang sebelum beramal. Dalam Islam, perkara-perkara yang menimbulkan dosa dan haram bukan sahaja tertumpu kepada zina, merompak, menyamun dan seumpamanya bahkan juga melibatkan sikap negatif yang ditunjukkan oleh seseorang antaranya adalah sifat malas malas bukanlah sifat orang Islam malas antaranya antara punca yang menyebabkan kerja terbengkalai dan banyak perkara menjadi sia-sia kerja yang sepatutnya boleh disiapkan dalam masa sejam mungkin akan memakan masa selama beberapa hari Seorang yang pemalas kadang-kadang bukan seorang yang jahil. Ada yang tahu banyak perkara dan belajar bermacam-macam buku. Tetapi malas beramal kerana mengutamakan keuntungan jangka pendek berbanding dengan keuntungan jangka panjang. Orang yang sebegini adalah orang yang berjaya meraih apa yang dikejarnya namun dalam masa yang sama telah membina masa depan yang gelap di akhirat gelap. Seolah penulis ingin maklumkan kepada kita bahawa tidaklah semestinya orang yang jahil itu sama dengan pemalas maksudnya ada orang yang berilmu tetapi dia malas mengamalkan apa yang dia telah pelajari maka ini yang dimaksudkan oleh penulis sebenarnya musim-musim nanti -musim, Allah sekalian malas ini dia tidak semata-mata malas dari sudut dia malas beramal malas menuntut ilmu juga termasuk sebagai pada malas yang akhirnya membawa kepada keburukan. Bila Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan sifat malas di dalam Al-Quran, di antaranya Allah Taala pasangkan sifat ini ataupun letakkan sifat ini bersamaan dengan orang munafik. Itu sebab Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Taubah ayat ke-54 Allah Taala kata apa? Wala ya'tuna illa wa hum kusala. Allah Taala tengah cerita tentang perang yang orang munafik, mereka ini tidak mendatangi solat melainkan mereka itu wahum wahum kat sini maksudnya dalam hal keadaan mereka itu bermalas-malasan jadi malas bukan sifat orang mukmin. cuma yang dinyatakan oleh penulis kat sini dia lebih fokus kepada orang jahil tak semestinya malas dia mungkin malas untuk dia mungkin rajin menuntut ilmu tetapi yang malas yang dimasukkan kat sini adalah malas beramal tapi kita sebutkan malas ini lebih luas skopnya lebih teruk daripada malas beramal adalah malas menuntut ilmu itu sebab ketika Syekh Abdul Rahman bin Nasir as saadi membahaskan ayat yang saya bacakan tadi wala ya'tuna salata illa wa hum kusala Syekh sebutkan apa wal kasal la yakunu illa qad faqada ragbah min qulubihim dia kata malas ini terjadi kerana dalam jiwa orang yang malas itu faqada faqada ini maksudnya adalah dia kehilangan ar dia kehilangan interest falawla anna qulubahum faragah min ar ila Allah wa ila ma indah dia kata kalaulah tidak kerana mereka itu maksudnya orang yang malas dalam konteks ini adalah orang munafik kalaulah tidak kerana mereka itu kehilangan keinginan untuk mendapatkan sesuatu di sisi Allah Ta'ala dia kata apa? nesayuk mereka itu tidak malas jadi kesimpulan yang cuba kita sampaikan kat sini adalah malas ini sifat bukan orang sifat bukan sifat orang beriman dalam masa yang sama kita nyatakan malas ini terjadi kerana salah satu seperti mana yang disebutkan oleh Sheikh Nasir Sa'adi adalah kerana kehilangan interest kehilangan kita sebut apa kehilangan cita-cita untuk mendapatkan sesuatu pelajar yang kehilangan cita-cita untuk berjaya, dia akan menjadi malas. Pekerja yang kehilangan interest untuk mendapatkan habuan, untuk mendapatkan apa yang dikejar dalam pekerjaan, dia akan bersifat dengan sifat malas. Ala hal, kehilangan ragbah merupakan salah satu punca orang menjadi malas. Ragbah maksudnya keinginan. Baik. H. Kita telah pun habis yang malas itu. Kita masuk H. Salah satu penyakit hati yang mungkin berlaku, yang disebutkan oleh uh, Prof uh, Basri katanya, berhujah dengan kadar dengan cara yang salah. Berhujah dengan kadar dengan cara yang salah. Kadar segala, ialah segala pelaksanaan apa yang ditentukan oleh Allah Azza wa tentang segala perkara yang berlaku di alam maya ini semenjak diazali lagi manakala qadar pula adalah segala perkara yang ditentukan Allah semenjak dari azali lagi ada dalam kalangan orang Islam yang berhujah dengan qadar Allah sebagai benteng untuk tidak beramal meskipun tahu tentang satu-satu pelaksanaan amal dalam Islam mereka mengatakan buat masa sekarang Allah mengkehendaki mereka tidak beramal dan sampai satu ketika nanti mereka akan beramal bila dikehendaki oleh Allah Azza wa Jal. Kerana Allah Subhanahu wa Taala yang menciptakan segala perbuatan makhluk dan menentukan segala tindak tanduk mereka. Apa yang cuba disampaikan dalam penyataan ini adalah ada sebahagian orang yang malas beramal. Sekali lagi malas beramal. Mereka berhujah dengan salah berkenaan dengan konsep qada dan qadar. Bagaimana dia kata? kami sekarang ini tidak beramal kerana Allah mengkehendaki ataupun dalam arti kata lain Allah mentakdirkan kami untuk tidak beramal. Dan sekiranya kalau Allah Taala mentakdirkan kami untuk beramal, nescaya kami akan beramal. Maka Prof Basir menyebutkan, ini merupakan salah satu penyakit hati. Berhujah dengan cara yang salah berkenaan konsep qada dan qadar. Muslimin muslimat rahmati Allah sekalian. Dua perkara yang ingin saya sebutkan berkenaan dengan qada dan qadar ini. Ini perbahasan qada qadar telah pun banyak kali dibincangkan dekat sini. Cuma saya ingin sebutkan dua perkara berkenaan dengan qada dan juga qadar. Yang pertama, beriman kepada qada dan qadar. Okay. Tidak menafikan untuk seseorang itu berusaha bersungguh-sungguh. Beriman kepada qada dan qadar tidak menafikan bahawa seseorang itu boleh berusaha ataupun tidak menafikan seseorang itu berusaha bersungguh-sungguh. Dalam mati kata lain, Allah Subhanahu Wa Taala mentakdirkan suatu perkara, tetapi ikhtiar manusia yang akhirnya Allah Taala ciptakan ikhtiar manusia itu merupakan pilihan manusia itu sendiri. Dan kita nyatakan bahawa kesemua itu berada dalam ilmu Allah Taala. Ilmu Allah Taala Allah Taala tahu apa yang berlaku. Allah Taala mentakdirkan apa yang berlaku tidak menafikan usaha manusia. Satu. Yang kedua, Muslimin muslimat rahmati Allah sekalian Bila kita sebut qadar ataupun qadar Dia merupakan sesuatu yang mastur Apa maksud mastur? Mastur maksudnya adalah sesuatu yang tersembunyi Yang tidak berada pada radar pengetahuan manusia Melainkan benda tersebut telah pun berlaku okay. Qadar, qadar merupakan sesuatu yang mastur Manusia tak ada yang mengetahui Bahkan Sebaik-baik manusia itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri sekalipun tidak mengetahui qada dan juga qadar. Banyak peristiwa peperangan di antara yang kita boleh relate. Mana Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika perang Badar, Nabi mengangkat tangan kerana apa? Kerana takut kalau dia tewas dalam peperangan tersebut dan tidak ada lagi saki baki kaum muslimin yang menyembah Allah Subhanahu wa taala. Nak bagi tahu, Nabi sendiri sekalipun sebaik-baik manusia tidak mengetahui apa yang berakar berlaku. Jadi bila kita nyatakan qada dan qadar ini merupakan sesuatu yang mastur, tidak diketahui, tidak berada pada radar pengetahuan manusia, maka Allah Subhanahu wa taala dalam banyak tempat al-Quran dan juga hadis memerintahkan manusia untuk mengambil asbab. Kita sebutkan sekali lagi, qada qadar ini manusia tak tahu melainkan ia telah berlaku. Dan sementara benda tersebut tidak berlaku manusia diperintahkan untuk mengambil sebab mengambil sebab untuk berjaya. Baik firman Allah Subhanahu wa taala inna kull shay'in khalaqnahu bi qadar. Sesungguhnya kami menciptakan tiap-tiap sesuatu menurut takdir. Salah faham terletak pada cara kepercayaan kepada qadar Allah itu diulas kepada masyarakat. Itulah yang menjadi punca kepada salah faham terhadap qadar Allah Subhanahu wa ta'ala Dan timbul tanggapan kepada sesetengah pihak Yang qadar itu menjadi punca kelemahan manusia dan kegagalan hidup mereka Mereka kata apa? Dah takdirnya Sekali lagi kita nyatakan bahawa Betul Tetapi kita mestilah berusaha Takdir Satu benda yang Allah ta'ala tutup Kematian rezeki, jodoh dan sebagainya. Sementara menunggu apa ketentuan Allah Ta'ala, yang akhirnya kita maklum benda tersebut jadi, Allah Ta'ala perintah kita untuk mengambil asbab. Setelah kita usaha, disusuli dengan tawakal, benda itu tidak terjadi seperti mana yang kita rancang ataupun usahakan, maka barulah kita tahu bahawa itu merupakan qadar dan juga kadar Allah Ta'ala. Sementara benda tersebut tak berlaku, maka manusia diperintahkan untuk berusaha bersungguh-sungguh untuk mengejar apa yang dia rancang ataupun cita-citakan. Baik, pada muka surat 66. Orang sebegini menyangka Allah Subhanahu Wa Ta'ala mentakdirkan sesuatu itu secara terasing daripada sebab-sebabnya. Sebenarnya Allah subhanahu wa ta'ala mentakdirkan musabab dan sebab sekaligus. Ini kadang kita dah nyatakan banyak kali kat sini. Kita ulang sekali lagi. Di antara kelemahan kaum muslimin ini adalah dalam bab sunan kauniah. Kita ada syariat Allah. Kita ada dalam bab sunan. Mengambil azbab. Ini di antara perkara yang menyebabkan kaum muslimin ini lemah mengambil asbab untuk berjaya. Kita ada syariat Allah, kita ada sunnatullah. Sunnatullah ini bergerak tidak berubah semenjak daripada Adam sehinggalah manusia terakhir diciptakan melainkan sekiranya Allah Subhanahuwataala mengkehendaki benda sebaliknya berlaku. Contoh, api sifatnya membakar. Tidak pernah lagi semenjak Adam diciptakan sampailah manusia sekarang ini mungkinlah bukan manusia yang terakhir sampai sekarang ini api itu sifatnya sejuk dia bertentangan dengan sunnatullah sunnatullahnya api membakar melainkan seperti mana saya sebutkan tadi kalau Allah Ta'ala mengkandaki sesuatu yang kita sebut sebagai mungkin mu'jizat ataupun uh, khariqulil adah seperti mana yang berlaku dalam peristiwa Ibrahim AS tapi ala kulihal secara umum secara umum kita manusia yang tidak memiliki mujizat dan kebanyakan kita ini tidak memiliki kita sebut sebagai karamah maka dia berlangsung seperti mana yang Allah Taala tetapkan baca buku berusaha bersungguh-sungguh maka sama dengan berjaya dalam peperiksaan apa yang kebanyakan pelajar kita mungkin kalau kita sentuh dalam bab pelajaran mereka itu mengambil syariat Allah solat hajat dan sebagainya benda tu tak ada masalah. Doa setiap kali sebelum belajar. Tetapi kalaulah mereka tidak mengambil asbab sunnatullah untuk berjaya untuk faham apa dia? Baca buku, bertanya kepada pensyarah ataupun bertanya kepada cikgu, buat kerja rumah. Dia cemerlang macam mana sekalipun dalam bab syariatullah, dia tidak akan berjaya. Kerana bumi ini berputar berdasarkan sunnatullah. Jadi inilah mungkin kelemahan kita kaum muslimin. Baik. Kita sambung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya tentang perkara ini dalam sebuah hadis yang diriwayatkan menurut Syekh si Hakim Ibn Huzam. Ya Rasulullah, ara'aita adwiya natadawi ataupun natadawa biha wa raqad nastarqi biha ataridna min qadarillah? Qal innaha min qadarillah. Sahabat ini bertanya, katanya wahai Rasulullah, apakah pandangan tuan tentang ubat-ubatan yang kita gunakan untuk berubat dan jampi yang kita gunakan untuk menjampi? Adakah ia dapat menolak qadar Allah? Seperti mana yang kita nyatakan tadi? Qadar dan qadar bersangkut paut dengan ilmu Allah Ta'ala. Dan bila kita sebutkan ilmu Allah Ta'ala, ia tidak menafikan bahawa manusia memiliki pilihan. Dan Nabi SAW betulkan pandangan ini. Sehingga Nabi kata apa? Ia sendiri termasuk dalam qadar Allah. Akhirnya Allah Ta'ala tahu, kalau engkau berubat dengan mengambil ubat ataupun dengan engkau menjampi, maka ia berada dalam ilmu Allah Ta'ala. Dan engkau usahakan, itu yang Allah Ta'ala takdirkan. Allah Alam. Jadi ini merupakan salah satu penyakit hati yang mana ia menjadi salah satu alasan untuk kaum muslimin sebahagiannya tidak berjaya. Baik, berikutnya iaitu ai. Penyakit hati buruk sangka. Buruk sangka para ulama sebahagiannya mendefinisikan dia kata su'dzan itu apa dia? At-tuhmah wa takhawun li ahli wal aqarib wal nasi fi Menuduh محله التحمه منودح لاهل اقارب والناس في غير محله Menuduh manusia kaum kerabat kaum keluarga yang bukan pada tempatnya maka itu kita nyatakan buruk sangka antara penyakit yang melanda seseorang sebelum beramal ialah suka menaruh rasa buruk sangka kepada orang lain khususnya kepada orang yang ingin beramal selaras dengan al-Quran dan juga sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam ia merupakan sejenis penyakit hati yang amat disukai oleh iblis dan sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala Islam ingin menegak, menegakkan masyarakatnya berdasarkan kepada kejernihan hati dan rasa percaya mempercayai dan bukan berdasarkan rasa ragu-ragu bimbang dan sangka buruk antara satu sama lain. Kejernihan membawa kepada perpaduan dan sangka buruk membawa kepada perpecahan. Perpaduan disukai oleh Islam manakala perpecahan dibenci olehnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Ya ayyuhallazina amanu jtanibu katsiran min inna ba'da dhanni ithm. Maksudnya wahai orang-orang yang beriman, Jauhilah kebanyakan dari sangkaan supaya kamu tidak menyangka sangkaan yang dilarang kerana sesungguhnya sebahagian dari sangkaan itu adalah dosa. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan inna ba'doh. Ba'doh maksudnya adalah sebahagian. Sangkaan adalah dosa. Dalam erti kata lain, ada sangkaan yang tidak membawa kepada dosa. Ada sangkaan yang tidak membawa kepada dosa para ulama ketika membahaskan tentang zon ataupun dalam buku ini dinyatakan su'ud buruk sangka mereka membahagikan buruk sangka ini kepada empat bahagian buruk sangka terbahagi kepada empat bahagian tak semua buruk sangka itu tak bagus baik, buruk sangka yang pertama adalah buruk sangka al-muharram buruk sangka yang Allah SWT haramkan Macam mana buruk sangka yang diharamkan yang termasuk dalam perbahasan kita adalah buruk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga orang beriman. Buruk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga orang beriman merupakan sesuatu yang Allah Taala haramkan. Kalau buruk sangka kepada Allah satu yang haram, buruk sangka kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana yang an nawi nukilkan dia membawa kepada kekufuran. Ku dia buruk sangka ke Nabi Alimah Munawi kata ijma' para ulama' bahawa ia membawa kepada kekufuran itu kategori yang pertama buruk sangka kepada Allah dan juga orang beriman Nabi SAW tu termasuk orang beriman lah baik yang kedua mereka bahagikan buruk sangka al-ja'iz buruk sangka yang diharuskan ada tak buruk sangka yang diharuskan jawapannya adalah ada Siapa kepada siapa buruk sangka yang diperbolehkan Para ulama menyebutkan buruk sangka yang diperbolehkan adalah kepada ahli maksiat yang terang-terang memaparkan kemaksiatannya Katalah dia ini seorang kaki mencuri terang-terang dia pergi curi barang orang depan mata kita ataupun katalah dia ini seorang yang tidak menjaga pergaulannya di antara lelaki dan perempuan Tiba-tiba kita nampak dia jalan dengan satu orang yang kita tahu itu bukan isterinya. Maka sebagian para ulama kata ini merupakan buruk sangka yang dia haruskan. Memang kita tahu dia memang playboy kita katakan Memang buaya gitu. Kita nampak dia jalan dengan orang wanita, seorang wanita yang bukan mahramnya. Maka kita buruk sangka dekat dia, maka itu adalah sesuatu yang harus boleh-boleh saja. Memang terkenal dia buat maksiat secara terang-terangan. <tuh> Baik. Satu Muharram, yang kedua adalah Al-Jaiz yang diperbolehkan dan yang ketiga adalah Al-Mustahab. Ada buruk sangka yang mustahab. Maksudnya disukai, kita berburuk sangka. Siapa agak-agak orang yang kita disukai untuk berburuk sangka? Agak-agak siapa? Abu Hatim Al-Busti menyatakan Orang yang mustahab untuk kita suudzon adalah kepada musuh kita. Musuh sini termasuk yang kafir ataupun yang muslim tapi fajir. Pelaku maksiat ataupun pendosa yang menyakiti kita. Abu Hatim Al-Busti menyebutkan, kenapa harus ataupun mustahab? sila al-jaizu harus mustahab ini maksudnya disukai untuk kita buruk sangka supaya kita ini berhati-hati kalau dia buat perancangan untuk memudaratkan diri kita. Maka Abu Hatim menyebutkan ini buruk sangka mustahab. Buruk sangka yang disukai iaitu kepada musuh kita. Orang kafir. Kita tahu bahawa dia ni ada makar. Ada dia punya tipu helah. Kalau kita tak buruk sangka, dia akan menyebabkan kita rasa apa? Complacent, rasa tenang gitu kan. Tak berhati-hati, tak waspada. Jadi dengan kita buruk sangka, kita akan mengambil Uh, kita panggil apa tu Jalan berhati-hati Supaya kita tidak terkena Mudarat dalam perancangan Kalau dia nak buat buruk ke kita Baik Satu Muharram yang kedua harus Yang ketiga mustahab disukai Yang keempat agak-agak apa dia Seuzon so, yang Apa yang tertinggal Wajib Siapa yang mengaji ilmu jarh wa ta ta'dil dia akan tahu perkara ini. Ini termasuk dalam buruk sangka yang wajib. Para ulama menyebutkan adalah buruk sangka wajib ini termasuk dalam untuk kemaslahatan syarak. Kemaslahatan syarak. Dalam bab periwayatan hadis. Orang yang membawa hadis ini kita sebut sebagai perawi. Dan perawi kalau dia itu kita tahu pemalsu hadis maka wajib kita buruk sangka kat dia supaya apa supaya dia tidak menyebarkan hadis-hadis palsu yang menyebabkan akhirnya agama ini menjadi mudarat jadi ada empat ke sekali buruk sangka bukanlah kita ini berbaik sangka dengan semua manusia tak kalau kita berbaik sangka dengan semua manusia niscaya mungkin akan terjadi mudarat kepada diri kita. Jadi mereka menyatakan, buruk sangka yang diharamkan, buruk sangka kepada Allah, dan juga orang beriman, tak terkenal itu buat dosa. By default kita tahu bahawa dia itu pergi solat, dia itu menjaga hubungan yang mak ayah dia, dengan kawan-kawan dia. Tiba-tiba kita buruk sangka, maka buruk sangka yang itu yang diharamkan. Yang masuk dalam penyakit hati yang kita bincangkan, yang air ini. Yang kedua adalah jais. Buruk sangka yang diharuskan, kerana dia itu memang terkenal pelaku rusuh Kita nampak dia ni buat something dan biasanya kita tengok kalau waktu sekian kalau dia berjalan macam ini mesti dia buat benda buruk ni. Maka itu jaiz yang ketiga dalam mustahab disukai kalau dia itu adalah musuh kita. Kita peribadi ataupun musuh agama kita. Orang kafir. Kita kena hati-hati. Dan yang keempat adalah wajib untuk menjaga kemaslahatan syarak. Allahu alam. Baik, penyakit yang berikutnya adalah mengumpat. Mengumpat. Mengumpat merupakan salah satu penyakit yang menimpa seseorang sebelum beramal. Dan orang-orang yang telah pun beramal ibadah. Antara bentuk umpatan kepada orang yang beramal ibadah ialah seseorang mengatakan Orang yang beramal ibadah itu riak dan menunjuk-nunjuk warak, alim dan lebay. Lebay ni pakai kopiah kot ni. Sebenarnya setiap manusia mempunyai kehormatan diri yang tidak boleh dinodai dengan mencari kaiban dan menjadi sasaran umpatan meskipun orang yang diumpat itu melakukan amalan yang berdosa asal saja dilakukan dengan bersembunyi dari pengetahuan orang ramai. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya ma'syar ma man aslam bi lisanihi wa lam yufdil iman ila qalbi. La tu'dhul tu muslimina wa la tu'ayyiruhum wa la tattabi'u awratihim fa innahu man tatabba'a awrata akhihi muslim tatabba Allah awratah wa man tatabba Allahu awratah yafdahu walau fi jawfi rahli Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bab empat ni banyaklah telah pun kita bahaskan dan ini merupakan asar yang lazim juga kita baca ala kulihal sebagai peringatan untuk saya dan juga kaum muslimin muslimat sekalian kita baca jugalah Wahai orang-orang yang telah menyatakan beriman dengan lidahnya Tetapi iman itu belum sampai ke dalam hatinya Janganlah menyakiti orang-orang Islam Dan janganlah mencari cacat celah mereka Barang siapa yang mencari cacat celah saudara Islam Allah akan mencari cacat celahnya Barang siapa yang Allah cari cacat celahnya dia akan membongkarnya sekalipun berada di perut kenderaannya. Rasulullah SAW memperdalamkan pengertian ayat tersebut kepada sahabat-sahabat baginda dengan cara bersoal jawab sebagaimana yang disebutkan di dalam sebuah hadis yang direwatkan menerusi Abu Hurairah. Hadis ini Nabi SAW tanya apakah kefahaman sahabat berkenaan dengan mengumpat Nabi kata Atadruna malghiba. Nabi kata dekat sahabat, apakah kamu mengetahui apakah itu ghibah, umpatan? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sahabat pun berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam katanya, Wallahu a'lam, Allah dan juga rasulnya lebih mengetahui. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Zikruka akhaka bima yakrah." Iaitu engkau menyebutkan apa yang saudaramu tak suka. Empat adalah menyebut satu kenyataan yang mana kenyataan tersebut di ataupun orang yang dinyatakan itu tidak suka. Contoh kita kata kat kawan kita dia itu kalau tidur berdengkur. Kalau makan berbunyi. Dan benda tersebut betul-betul ada kat dia. Kalau dia tidur memang dia berengkuh. Kalau dia makan memang makannya tu ada orang makan macam tu kan. Bunyi lah gitu makanan tu. Benda tersebut betul berlaku kat dia. Dan dia tak suka. Benda itu dinyatakan kepada khalayak. Dan bagi dia benda tu aib. Maka ini termasuk sebahagian daripada umpatan. Dan satu lagi mencirikan umpatan ni maksudnya apa? Dia tak ada depan kita kalau depan-depan tu bukan mengumpat itu namanya apa mengutuk kan dia tak ada kita sebut kenyataan yang dia tak suka kenyataan yang ada pada diri yang dia sendiri tak suka dan pernah juga saya sebutkan ada orang yang badan gempal gemuk apa bahasa kita gendut lah kan gendut dan orang panggil dia bok sinonim dengan apa uh, besar gitu kan dan dia okey itu tidak termasuk dalam larangan hadis ataupun ayat al-Quran dalam surah al-hujurat itu sahabat bertanya afara'aita in kana fi akhi ma'kul zi kata wahai rasul apa pandanganmu <coughs> sekiranya apa yang aku nyatakan itu betul-betul berada pada saudaraku Qal in kana fihi ma taqul faqad igtabta. Nabi sallallahu kata, kalau sekiranya apa yang engkau perkatakan fi terdapat pada saudaramu memang kenyataan memang fakta. Faqad igtabta. Maka engkau telah mengumpatnya. Inilah mengumpat. Wa in lam yakun fi faqad bahatah. Kalau sekiranya tidak ada seperti mana yang engkau nyatakan maka itu bukan mengumpat itu adalah suatu tuduhan diterjemah di sini bahata itu maksudnya adalah tuduhan wallahu alam Jadi mengumpat merupakan salah satu penyakit hati. Orang yang bersih hatinya dia tidak akan mengumpat dan pernah kita nyatakan perkataan alimamul bukhari berkenaan mengumpat katanya apa magtabtu ahadan mundu alimtu anna alghibata taduru ahliha dia kata aku tidak pernah mengumpat seorang sekalipun mundu alimtu anna alghibah semenjak aku mengetahui sesungguhnya umpatan itu taduru ahliha akan menyebabkan pelakunya mendapat mudarat jadi orang yang bersih hatinya dia akan menjaga lisannya lisan merupakan cerminan dalam jantung hati manusia begitulah seterusnya baik, yang berikutnya hasad dengki hasad dengki hasad dengki ni apa dia hasad bermaksud tamanna zawal ni'mah berharap hilangnya nikmat anil mahsud terhadap orang yang kita iri hati wa illam yusir lil hasid mithlaha walaupun orang yang mendengki itu tidak mendapatkan hasil terhadap uh, orang yang memiliki benda tersebut hasad adalah kita tengok saudara kita benda tu ada pada dia tak ada pada kita satu yang kedua kita harap benda tersebut hilang daripada dia maka itu termasuk dalam hasad yang Allah Subhanahu wa taala larang Nabi sallallahu alaihi wasallam tegah. Walaupun benda tersebut kita harap hilang kat dia, sama ada benda yang hilang tu dapat kat kita ataupun tak dapat kat kita. Boleh faham kan? Hasad maksudnya kita mengharapkan nikmat yang ada pada saudara kita yang tak ada pada kita hilang. Sama ada hilang tu memang dua-dua tak dapat dia yang penting as, tak apa kalau aku tak ada. Yang penting dia juga tak dapat. Ataupun dapat kat aku dia tak ada asalkan menghilangkan nikmat kita harap nikmat itu hilang terhadap seseorang yang kita iri hati maka itu termasuk dalam penyakit hati yang Allah Subhanahu Wa Taala tengah baik penulis menyatakan orang yang hasad dengki kepada orang lain adalah orang yang tidak mempunyai semangat percaya kepada diri dalam melakukan sesuatu perkara. Orang yang hasad ke orang lain ini adalah orang yang sebenarnya tidak ada rasa percaya diri yang dia itu ada kemampuan yang sama untuk memiliki benda yang dia hasadkan. Sebaliknya lebih bergantung kepada orang lain. Sebaliknya lebih bergantung kepada orang lain. Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan tentang kedudukan orang yang hasad firmannya am yahsuduna an-nasa ala ma ata am yahsuduna an ala ma atahum Allah min fadlihi faqad atayna faqad atayna ala ibrahim al-kitaba wal hikmah wa atainahum mulkan 'azima maksudnya atau patutkah mereka dengki kepada manusia Nabi Muhammad dan umatnya disebabkan nikmat pangkat Nabi dan agama Islam yang telah diberikan oleh Allah kepada mereka dari limpah kurnianya. Kerana sesungguhnya kami telah pun memberi kepada keluarga Ibrahim kitab dan hikmah iaitu pangkat Nabi dan kami telah memberi kepada mereka kerajaan yang besar. Muslimin Muslimat dan Allah sekalian Selain daripada hasad, kita ada satu lagi yang kita nyatakan sebagai ghibtah. Rain Ba Ta Apa beza hasad dan juga Ripta Ripta adalah Tidak menging Kita menginginkan sesuatu yang ada pada saudara kita Tetapi kita tidak menginginkan benda tersebut hilang daripada dia Nabi SAW dalam hadis riwayat Bukhari Nabi kata apa La hasada illa fitnatain Tidak boleh berhasad melainkan pada dua perkara. Yang pertama, rajulun Seorang lelaki yang Allah Subhanahu wa taala berikan dia kurniaan harta. Fasulliqa ala halakatihi fil haqq. Lalu dia ingin menghabiskan hartanya itu pada jalan kebenaran. Maksudnya Allah Ta'ala berikan dia harta, kita tengok kawan tu kaya, dan kekayaannya itu pula tak menyebabkan dia menyimpang daripada ajaran agama bahkan dia gunakan hartanya pada perkara-perkara yang hak untuk nafkah keluarga untuk sedekah untuk fisa bilillah maka kita mengharapkan kita juga seperti itu dalam keadaan membuat kebaikan dalam masa yang sama kita tidak menginginkan bahawa hartanya itu hilang maka itu adalah hasad yang Nabi SAW izinkan sebenarnya memiliki harta ini tidak semestinya akan menyebabkan kita ini jadi pemurah memiliki harta semata-mata tidak menyebabkan seseorang itu secara otomatik menjadi pemurah dalam masa yang sama orang miskin sebenarnya kalau dia itu memang sifat pemurah kemiskinannya itu tidak menghalang dia daripada melakukan amal jariah berbentuk sedekah bahkan kadang-kadang Semakin kaya seseorang itu makin susah untuk dia mengeluarkan hartanya. Jadi orang ini memang patut untuk kita cemburui. Dan yang kedua adalah wa rajulun Allahul hikmah. Seorang lelaki yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan hikmah. Dalam riwayat lain nabi kata seorang lelaki yang Allah Taala berikan dia al-Quran. Yang dia baca sepanjang malam, pagi dan siang malam, pertengahan malam dia baca Quran, pagi malam dia baca Quran. Kemudian dia mengajarkan. Tapi dalam riwayat ini, فَهُوَ يَقْضِي wa وَيُعَلِّمُهَا Allah subhanahu wa ta'ala kurniakan dia hikmah. Hikmah ini maksudnya ilmu. Dia berhukum dengan ilmu yang dia ada, menghakimi orang, memberikan nasihat kepada orang, kemudian juga dalam masa yang sama dia mengajarkan orang. Orang ini boleh untuk dicemburui. Sekali lagi Kalaulah harta tadi tu Kita nyatakan kaya saja Tidak menyebabkan orang tu tiba-tiba jadi Pemurah Berilmu saja Tak semestinya Menyebabkan orang itu beramal Betapa ramai orang tahu bahawa Pergi ke masjid itu Hukumnya para ulama bahas dua saja. Sama ada wajib ataupun sunat. Sunat muakkad. Dia tahu pergi ke masjid wajib ataupun sunat muakkad. Tok guru dia bagi tahu wajib ataupun sunat muakkad. Dia ada ilmu. Tapi tak semestinya dengan ilmu yang dia ada itu dia boleh melaksanakan. Dia tahu sedekah itu bagus. Tapi tahu saja tak menyebabkan dia itu beramal dengan apa yang dia tahu. Jadi orang ini Nabi kata apa? Warojurun ata Allahul hikmah. Seorang lelaki Allah Taala berikan dia hikmah fayaqdi biha dengan ilmu dia itu hikmah dia itu dia berikan penghukuman wa yuallimuha dan juga dia mengajarkan kepada orang lain ada orang berilmu tapi dia tak suka mengajar kepada orang lain boleh jadi juga dan orang ini subhanallah orang yang Allah Taala berikan kelebihan kalau ada orang-orang seperti ini adalah orang yang Allah Taala berikan kelebihan berharta tapi tak kedekut suka infak harta berilmu beramal dengan ilmu yang dia ada bahkan mengajarkan kepada orang lain kedua-dua ini musim-musim sekalian merupakan salah satu amalan yang ada pada seorang mukmin yang besar pahalanya baik pada muka surat 70 dalam hadis riwayat Abu Dawud Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ia kumul hasad janganlah kamu sesekali berhasad fa innal hasada kerana sesungguhnya hasad itu yaqulul hasanat memakan kebaikan-kebaikan kama taqulun narul hatab sebagaimana api memakan kayu api muslimin muslimat Allah sekalian kenapa orang berhasad dengki Kenapa orang ada hasad dengki? Salah satu benda yang mudarat hasad dengki ini ia membawa kepada sihir ain. Hasad dengki sama ada disedari ataupun tidak disedari ia boleh membawa kepada sihir yang kita sebut sebagai sihir ain. Banyak kali dibahaskan kat sini ala kuliah kita ulang sekali lagi. Salah satunya membawa kepada sihir ain. Kenapa orang berhasad dengki? Para ulama bahas dalam bab ini banyak sebab. Di antaranya kita nyatakan yang pertama kerana permusuhan. Kerana permusuhan. Kita nampak dia tu lebih, dia ni pesaing aku. Kita nampak kawan tu lebih sikit lalu timbul keinginan untuk alangkah bagus kalau dia tak ada. Aku biar aku saja dapat, dia tak dapat. Satu. Yang kedua, <coughs> kenapa orang berhasad dengki? ingin tarafuk tarafuk ni maksudnya dia ingin mengangkat kedudukan dia dia kata aku nak aku lebih tinggi daripada dia dan kalau boleh benda tu jangan dapat kat dia dapat kat aku yang kedua yang ketiga para ulama sebutkan hubbur riasah apa maksud hubbur riasah suka akan jawatan suka akan jawatan wa hubbu syuhrah suka kemasyhuran. Suka apa? Apa bahasa kita sekarang ni? Suka viral apa? Suka popular. Ni eh, kalau kawan tu popular, dengki kat dia. Dia kata dia popular, aku buat YouTube channel subscriber satu je. Dia punya subscriber 500 ribu contoh kita kan benda ini boleh menyebabkan satu orang hasad dekat orang lain yang berikutnya kenapa orang boleh hasad dengki kepada orang lain para ulama nyatakan zuhurul fadl kerana nampak dia punya kelebihan ataupun dim sebagai yang kata para ulama menyebutkan kata kadang-kadang hasad dengki ni puncanya bukan semata-mata orang yang berhasad tapi salah satu puncanya adalah kerana orang mahsud itu orang yang didengki itu dia suka apa? suka pamer suka apa? suka menunjuk dia tunjuk gitu mungkin orang pertama kali oh, Masya Allah Tabarakallah sampai 10 kali dia pun jadi fed up gitu kan dia pun dengki apa benda lah ni kan kan bagus kalau aku ada benda tersebut lama-lama kawan yang tak ada hasad dengki pun hasad dengki kat dia zuhuru al-fadl selalu menampakkan kelebihan yang dia ada ini satu penyakit zaman sekarang ni menampakkan kegembiraan sedangkan pada hakikatnya dia tak gembira kan banyak kes-kes yang macam itu menunjukkan kemewahan tapi sebenarnya dia miskin nampakkan kehandsaman padahal muka penuh jerawat dia tu tak pakai apa pakai filter macam-macam sekarang ni filter Kenapa orang suka tunjuk? Sebab dia nak kan perhatian. Yang kita sebutkan dulu, zaman sekarang orang mengangkat martabat dengan menurunkan harga diri. Jadi berhati-hatilah. Oke, okay, berhati-hatilah. Saya tak kata uh, share apa yang kita makan ni tu automatik riak, takabur meneraka tak. Kadang-kadang orang suka share nak berkongsi nikmat bahawa dia tu tolong doa ataupun dia kata bol makan kat sini makan kat sini bagus dia ngajak kawan dia makan kat situ tapi kena berhati-hati dengan siapa yang kita kongsikan baik Allah dia ada banyak lagi tapi cukup sekadar empat yang saya sebutkan baik yang terakhir <coughs> mensia-siakan masa mensia-siakan masa. Kalau dulu kita boleh menyalahkan orang awak ni buang masa main game saja. Awak ni main apa? Game dekat phone kan. Sekarang kadang-kadang ada orang balas balik dia kata main dekat phone ni merupakan satu kerjaya. Bukan? Tidak main game, boleh buat duit. Kita ini, aku tak main saja-saja ni, tapi aku main ni sebab nak uh, duit. Sedangkan syatranj, apa syatranj? Dalam bahasa Melayunya ni, catur. Para ulama' bahaskan, sama ada benda tersebut makruh ataupun haram yang rajihnya kalau sekiranya membawa kepada boleh tengok kalam Ibnu Taimiyah dalam perkara ni syatranj main catur kalau lah catur yang kita tengok tak ada apa tu zaman sekarang ni kan yang mungkin orang main catur dia bosan sakit pinggang duduk dia bangkit dia buat benda lain sekarang ni orang main game bukan takat pekerjaan tak dibuat Malahan ada sebagian pelajar ketagihan main game menyebabkan membawa kepada kegagalan. Betapa ramai student universiti macam itu. Tak pergi kelas. Ponteng akhirnya kita keluarkan surat. Surat apa? Surat tak datang kelas dan dihalang daripada menduduki peperiksaan. Berlaku. Bukan tak berlaku. Daripada zaman saya student sampai sekarang ni mengajar jadi benda tersebut. Menyianyikan masa. Main game ni tak ada faedah. Dia bukan game yang kita pergi riadah. Riadah itu ada keperluan sekarang ni kan. Kan kita ada keperluan untuk menjaga makan, menjaga tubuh dan sebagainya. Riadah itu dia ada faedah dia. Tapi main game itu yang menyia-nyiakan waktu. Ketagihan. Itu sebab Abdullah bin Mas'ud dalam satu kenyataan beliau yang terkenal. Saya kira ada sebagian satidah yang menukilkan perkataan beliau ini. Dia kata apa? Inni la abghadur rajul. Sesungguhnya aku ini merupakan lelaki yang paling murka, paling tak suka an arahu farigha. Nampak lelaki lain tak buat apa-apa, kosong je masa macam itu kan. Melepak, khayal. Macam mana orang khayal kat rumah ataupun kat bilik. Dia duduk, dia pandang langit-langit, kemudian letak tangan, apa? Letak apa ni? Lengan tu dekat itu. 2 3 jam gitu khayal. Ibn Masud kata Aku merupakan lelaki yang paling benci kalau aku nampak satu orang lelaki. Masanya kosong. La syait. Laisa fi syaitin min amal dunya wala fi amal akhirah. Dalam hadis riwayat Ahmad. Kata aku paling benci lelaki yang tak buat apa-apa. Katalah dia tak nak buat dalam bab agama ataupun tak nak memperjuangkan agama. Kurang-kurang dia boleh buat satu urusan dunia yang boleh faedah kat dia pun dia tak buat ini masalah generasi sekarang ni kan kadang-kadang taklah semua ada yang bagus baguslah yang lebih teruk daripada tu tak ada faedah dunia tak ada faedah akhirat mudarat kat diri apa dia baru ni berita yang sehari ni lah merempit tengok berita tu merempit Mak dia puji lah dia yang kita baca kita tak tahu apa tapi kita tengok gitu ini anak yang soleh tak anak gini tapi empat pagi empat suku gitu Empat empat puluh orang tengah kemulail dia berada di jalan yang lurus ini seratul mustaqim seratul mustaqim bukan seratul mustaqim tu seratul mustaqim jalan yang lurus ya yeah, kita tak tahu lah kita tak menyebutkan perkara yang buruk tapi kita menyatakan apa yang kita nampak perbuatan tersebut adalah perbuatan yang sia-sia. Kita pun ada sebagian orang rasa bersalah. Ini nak doakan apa ni? Nak doakan moga-moga diampunkan dosa tapi merempit. Jadi teradut dia nak doa, nak doa apa? macam kita sebutkan mati di jalan yang lurus. Yang mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan kita hidayah dan juga pedoman untuk menjauhi perkara-perkara yang buruk seperti itu. Orang boleh buat macam-macam alasan. Saya merempik ni esok-esok saya nak masuk apa formula apa? Motor formula 1 ya, eh? bukan formula 1 kan. GP. Tapi bukan begitu jugaklah caranya. Baik. Mensia-siakan masa merupakan salah satu penyakit. Mensia-siakan masa merupakan suatu penyakit. Yang mungkin dulu kita lah kita tak fikir bahawa benda tersebut ya sia-sia masa gitu, tak ada faedah. Tapi sekarang ni ada sebahagian orang yang menyenyakan waktu dengan buat benda yang tak faedah akhirnya membawa mudarat. Akhirnya membawa mudarat. Kepentingan menggunakan masa pada perkara yang mendatangkan manfaat dan tidak menyenyakannya telah dinyatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam firman-Nya wal Asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr demi masa sesungguhnya manusia itu dalam kerugian melainkan empat golongan golongan yang pertama illa amanu melainkan dia itu beriman yang kedua wa amilus salihat dia beramal salih wa tawasaw bil haqq berpesan akan kebenaran wa tawassaw bis sabr berpesan akan kesabaran menyenyikan masa adalah sesuatu yang dilarang keras dalam Islam dan merupakan tanda penyakit hati ia merupakan suatu perkara yang sangat merugikan banyak masa manusia hilang dengan sia-sia setiap hari masa semakin meninggalkan kita kita sedar hal itu tetapi tidak mengambil iktibar lalu menjurumuskan kita kepada keadaan yang jauh dari mengerti Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam. Insyaallah kita akan sambung pada sesi yang akan datang untuk penyakit yang berikutnya. Subhanakallahumma wa bihamdik an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.